Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi wa sayyidina Muhammad Musi. Saya nak pergi pada butiran 06000 Universiti Awam. Melalui Malaysia Education Blueprint 2019-2025, kerajaan maklumkan bahawa setiap universiti awam termasuk politeknik dan kolej komuniti perlu mengurangkan kebergantungan terhadap peruntukan daripada kerajaan dalam menghadapi situasi ekonomi genting. Banyak universiti yang dipotong, isu yang saya nak timbulkan ialah bukan pada hasrat kerajaan untuk mengurangkan kebergantungan universiti awam kepada kerajaan, tetapi lebih kepada kemampuan universiti awam pada hari ini dalam menjadi medan melahirkan modal insan yang berkualiti. Yang paling kita bimbang ialah di kala mana mereka dibebankan dengan bebanan kewangan, akhirnya tugas pada pensyarah yang sepatutnya lebih fokus kepada penyelidikan dan pengajaran akan terganggu. Saya mendapat aduan daripada beberapa orang pensyarah bahawa sekarang pun untuk mereka mengusahakan kajian-kajian, mereka diminta oleh universiti untuk mencari dana daripada luar universiti. Dan tentulah itu satu perkara yang agak membebankan kepada mereka. Itu keadaan sekarang. Bagaimana keadaan akan datang dikala universiti dipotong untuk kita banyak, tentulah akan beri kesan besar kepada bebanan pada pensyarah ini. Lebih lagi mereka juga kita bimbang nanti akan dibebankan dengan banyak lagi isu-isu lain selain daripada isu pendidikan tadi. Jadi saya ingin mendapat penjelasan kerajaan sejauh mana idea untuk mengurangkan bajet ini adalah memberi kebaikan kepada universiti. Kita setuju untuk jangka masa panjang, tetapi persiapan universiti awam pada hari ini untuk menghadapi situasi pemotongan bajet ini. Satu. Yang kedua, saya nak pergi pada isu banyak negeri, universiti-universiti di Kuala Lumpur sebagai contoh mempunyai fakulti pengajian Islam tersendiri. Tetapi saya lihat antara masalah besar mereka ialah dari sudut menyediakan bahan-bahan kajian terkini yang begitu laju penerbitannya di peringkat di negara Arab, dan di kesemua universiti secara tersendiri mendapatkan bahan bacaan mereka, bahan terkini, tentulah akan menimbulkan bebanan yang besar dari sudut kewangan. Maka adakah kementerian ada cadangan sebagai contoh untuk mewujudkan satu perpustakaan besar Islam khusus untuk menyediakan bahan-bahan bacaan terkini, kajian-kajian terkini ini secara secara bersama antara universiti ini, antara UIA, UM, UKM, USIM dan sebagainya. Dan juga saya mendapat aduan daripada mereka-mereka di bidang pengajian Islam. Bebanan mereka ini dari sudut untuk mendapatkan apa namanya jawatan profesor, mereka perlu untuk menyediakan jurnal-jurnal di peringkat antarabangsa, yang sebahagian jurnal ini tentulah memberi satu ruang yang kecil untuk mereka di bidang pengajian Islam untuk menerbitkan kajian-kajian mereka untuk mereka mendapat apa namanya pengiktirafan sebagai profesor. Maka sejauh mana kementerian mengambil cakna isu melibatkan fakulti pengajian Islam ini. Kemudian saya nak tengok khusus pada 061300 USIM, satu pusat yang menarik berjaya ditubuhkan oleh USIM dipanggil INFAT. Itu satu pusat kajian fatwa ditubuhkan di USIM. Cuma persoalan saya sejauh mana, setelah mana begitu lama ia ditubuhkan, sejauh mana INFAT ini berjaya membantu khususnya jabatan-jabatan mufti seluruh Malaysia untuk meningkatkan dari sudut pengurusan fatwa mereka, dan adakah universiti ini, USIM ini, mendapat dana bantuan sumbangan daripada negeri-negeri kerana apa yang dibuat oleh USIM ini sebenarnya menguntungkan Islam di fatwa-fatwa di negeri-negeri. Itu yang saya nak bangkitkan. Terima kasih. Ya, sila Imam Menteri.